الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما واجعلنا من الراشدين. Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari sekalian, jumpa lagi kita selepas hampir sebulan tak ke udara sebab kurang sehat. Okey, pada petang ni kita cuba bincang sorab lagi. Ini ayat Infitar. Wa idzal quburu bu'thirat. Ini contoh daripada slide-slide yang lalu. Cuma contoh tak ada dalam slide itu. Jadi yang ini adalah cerita kalimat rubai mujarrad. 4 huruf yang ori. Ba'sara asal katanya. Tapi kerana nak dijadikan dia di, berawalan di, bu'sirat, dibangkitkan. Jadi asal katanya ba'sara, fa'lala. Ya, ini satu. Yang kedua, sama juga, ba'sara juga. Dijadikan majhul, berawalan di, bu'sira. Jadi hanya ada satu kalimat saja. Ba'sara yang dikira 4 huruf ori. Rubai mujarrad menurut satu pendapat iaitu Kufiyun, orang-orang ahli nahu daripada Kufah. Kemudian kita masuk kepada pelajaran baru kita, iaitu yang fa'ala atau fa'ila atau fa'ula, dulu 3 huruf. Sudah kita bincang hari itu. Fa'ala, fa dan lam itu adalah pasti, baris atas, kemudian ain itu berubah-ubah ikut situasi fi'il yang ada. Jadi daripada fa'ila, fa'ula ni atau fa'ala ni, dia terbagi 2. Fi'il 3 huruf, dia terbagi 2. Ada yang lazim, iaitu intransitif. Kemudian ada satu lagi muta'addi, yang transitif. Serupalah dengan bahasa kita pun kan, atau bahasa Inggeris pun. Ada yang lazim, ada yang muta'addi. Lazim ni, dia kerja tu tak kena pada orang lain, tak berpindah, intrans, tak berpindah kepada orang lain. Maknanya dia tetap pada fa'il saja. Muta'addi, dia berpindah, kerja tu pindah pada orang lain. Jadi fi'il ni 2 macam ni lah. Maknanya kita akan jumpa nanti, kita tambah satu huruf pada fi'il yang 3 tu, jadi dari lazim berpindah dia kepada muta'addi. Contohnya yang lazim, zahaba, pergi. Pergi tak ada yang kena pergi. Begitu juga yang lain-lainnya, qama, berdiri, jalasa, duduk, mata, mati, nama, tidur. Jadi semua ni, yang mewakili semua lah ni, sebahagian ni, dia lazim. Tidak ada maf'ulun bihnya. Macam itulah. Tidak ada objek. Dia ada subjek, predikat aja. Jadi, yang seterusnya pula, makan, akala. Makan, ada yang kena makan kan. Begitu juga syariba, ada yang kena minum. Begitu juga ro'a, melihat, ada yang kena lihat. Sama juga dengan kataba, menulis, ada yang ditulis. Begitu juga qara'a, membaca, ada yang kena baca. Jadi namanya itu semua transitif. Sedangkan yang satu lagi namanya lazim atau intransitif. Nah, pelajaran sorab kita
berkait dengan lazim dan muta'addi. Ya, jadi fa'ala dan fa'ila dan fa'ula itu akan kita tambah satu huruf. Jadi namanya fi'il yang bertambah satu huruf atau mazid biharfin. Fi'il 3 yang mazid biharfin. Itu nama lengkapnya sulasi mazidun biharfin. Sulasi bertambah satu huruf. Yaitu fa'ala, fa'ila, fa'ula tadi. Kita tambah dengan satu huruf. Yaitu yang pertama tambah dengan hamzah ta'diyah. Ada orang kata alif ta'diyah. Mana-mana pun lah, tak ada masalah. Tapi yang pasti alifnya itu ada hamzah. Ya, jangan silap pula ya. Alifnya itu mesti ada hamzah. Namanya hamzah qata'. Nantilah kita belajar tu ya. Jadi namanya hamzah ta'diyah. Hamzah yang memuta'addikan fi'il yang lazim. Bacaannya af'ala. Ada satu lagi dengan cara menggandakan ain fi'ilnya. Yaitu fa'ala. Jadi 4 huruf tu ya. 3 tambah 1 tambah ain. Jadi fa'ala. Begitu juga yang ketiga adalah tambah alif. Itu tambah alif pada selepas fa fi'il. Ya, fa'ala. Okey. Kita bincang satu persatu dulu setakat yang boleh. Jadi af'ala ni fa'ala 3 huruf atau fa'ila atau fa'ula tambah 1 huruf, iaitu hamzah. Hamzah ya, bukan alif sebenarnya ya. Hamzah ni dia orang tak ada rumah lah. Kita katakan orang tak ada rumah. Dia kalau dia baris atas dia numpang rumah alif. Kalau baris bawah dia numpang rumah ya. Kalau baris dhammah dia numpang rumah waw, macam itulah dia. Ya. Orang kata gelandangan. Broken home. Nah, tambah hamzah baris atas dan fa dia dimatikan ya. Dia ada 2. Di sinilah ada 2. Sebenarnya banyak ya. Kalau tak salah saya 8 atau 9 makna tambah alif tambah hamzah tu. Kita ambil yang biasa-biasalah. Iaitu ta'diyah. Maknanya mengubah fi'il yang lazim tadi menjadi fi'il yang muta'addi. Daripada intransitif menjadi transitif. Iaitu ta'diyah nama dia. Atau yang kedua ni ad-dukhul fi zaman awil makan. Masuk ke suatu tempat atau masuk pada satu masa. Nantilah itu ya. Jadi yang kita ambil dulu at-ta'diyah. Contoh dia fi'il lazim, kharaja, keluar. Keluar si Zaid. Keluar si Zaid ni tak ada mengena sama orang lain. Jadi dia hanya ada fa'il saja. Kharaja fi'il, Zaidun fa'il. Tetapi bila kita tambahkan hamzah tadi, ya, maka dia berubah daripada lazim menjadi muta'addi. Okey, kita barisi akhraja, kemudian Zaidun sebagai fa'il, al-fulusa maf'ulun bih. Ada yang kena keluarkan. Tadi keluar saja. Yang ini mengeluarkan. Mudahnya bahasa Arab. Tuan-tuan dan puan-puan, bahasa Arab ni mudah.
Kalau bahasa kita mengeluarkan, keluar jadi mengeluarkan, berubah pula ke tadi jadi bukan mengkeluarkan. Jadi ada fa'il Zaidun, ada maf'ulun bih fulus. Jadi muta'addi lah dia. Muta'addi itu asal katanya melampaui. Kerja itu tidak berhenti pada Zaidun saja, tapi ta'adda. Dia melepasi si Zaid, melampau daripada Zaid. Bukan melampau berlebih ya, melampau ni maknanya melampaui. Daripada kharaja Zaidun, keluar si Zaid menjadi mengeluarkan si Zaid. Apa yang dia keluarkan, yang kena keluarkan adalah fulus. Kemudian takdiah lagi, umpamanya hasuna aliyun ya. Bacaannya hasuna ya, fa'ula. Baik si Ali. Maknanya baguslah, perangai dia elok, ya, soleh. Hasuna Ali. Dia ada fa'il saja. Tapi bila kita jadikan dia hasuna aliyun tadi, dia hanya ada fa'il, maf'ulun bih tak ada. Tapi kalau kita nak adakan dia maf'ulun bih, maknanya mengeluarkan. Bukan keluar tapi mengeluarkan. Maka kita tambahlah dia kepada ahsana. Tambah hamzah ta'diyah tadi. Matikan satu awalnya supaya dia ngam. Ya. Ahsana. Ubah fi'il itu. Baris fi'il itu. Ahsana aliyun yatiman. Baru jelas. Ya, baru ada maf'ulun bih. Telah mengeluarkan si Ali telah berbuat baik si Ali terhadap anak yatim. Ya. Itu guna takdiah tadi. Keluar jadi baik menjadi melakukan kebaikan. Kemudian dakhala, masuk. Pelajar itu, seorang pelajar masuk ke dalam kelas. Masuk aja, masuk tak ada yang kena. Ke dalam kelas itu bukan maf'ulun bih. Dia keterangan tambahan aja lah. Ya, majrurat nanti kita belajar pada nahu nanti. Tapi ya, dia ada fa'il saja. Kemudian bila, ini pun saja ya ni, nak tes supaya ingat. Bila masuk A, tapi tak berubah baris. Dakhala. Jadi dia berbaris semua empat-empat. Tak masalah sebab ini bukan satu kalimat. A lain, dakhala lain. A itu maksudnya adakah. Adakah masuk pelajar itu ke dalam kelas? Maka boleh aja. Tapi A itu bukan A ta'diyah tadi, tapi A istifham. Hamzah istifham. Jadi kenalah tambah di belakangnya itu kenalah tambah tanda pertanyaan. Adakhala talibun ilal fasli? Adakah masuk pelajar itu ke dalam kelas? Tapi kalau nak jadikan dia A tadi itu A ta'diyah, yang ada fa'il, kemudian ada maf'ulun bih itu, kitab. Bukan lagi masuk, tapi memasukkan. Tambahlah A, kemudian matikan huruf pertamanya itu. Adakhala menjadi adakhala talibun al-kitaba. Pelajar itu memasukkan al-kitab. Satu kitab akan suatu kitab ila kemanalah umpamanya. Jadi barulah yang kedua ni hamzah tu hamzah ta'diyah. Itulah makna dia hamzah ta'diyah. Hamzah tu gunanya
memutaaddikan fi'il yang lazim menjadi mutaaddi, atau membuat fi'il yang intransitif menjadi transitif. Contoh ayat Qur'annya nih, anzalna, anzala asalnya anzala daripada nazala, turun. Kalau menurunkan tambah an, tambah a, anzala. Jadi ada, tengok tu, ada na kami fa'il dan hu dia, maknanya Al-Quran, kami turunkan dia pada Lailatul Qadar. Daripada nazala menjadi anzala. Itulah dia, wazan dia atau acuan dia adalah af'ala. Okey, berikutnya surah Al-Kahfi juga ada. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Tengok kalimat nazala, turun, menjadi anzala, menurunkan. Segala puji milik Allah yang telah menurunkan. Fi'il madi pakai telah menurunkan. Jadi daripada turun menjadi menurunkan. Kemudian hamzah yang bermakna masuk ke suatu masa atau suatu tempat. Jadi bukan lagi makna dia tadi muta'addikan yang lazim, tapi menunjukkan masuk, sampai. Umpamanya dia tengok. Sobaha, pagi, atau Misru, Misr, Mesir, Kahirah atau Kairo. Jadi bila kita katakan sobahtu, fi nikmatin, tak lagi sobahtu, kita masukkan a menjadi asbaha. Sobaha jadi asbaha. Cuma karena ada tu dia tu, domir yang menjadi fa'il tu, ubahlah domah tu menjadi sukun juga. Jadi dia asbahtu. Aku sampai dah subuh-subuh ni dalam keadaan nikmat. Ya, ada wirid kita setiap pagi kan. Asbahna wa asbahal mulku lillah. Alhamdulillah la syarikalah. Allahumma inni asbahtu minka fi nikmatin. Asbahtu. Aku dah sampai subuh ni dalam keadaan punya nikmat, punya sehat dan sebagainya kan. Itu namanya aku masuk subuh ni. Aku sampai ke subuh dalam keadaan mendapat nikmat daripada Engkau ya Allah. Asbahtu. Tu itu jadi fa'il. Maf'ulun bihnya tak ada juga. Ya. Kemudian Misru, kota Mesir. Bila aku sampai ke Mesir atau masuk ke Mesir, tambah itu aja, tambah hamzah ta'diyah tadi. Ya. Amsortu, matikan. Kemudian amsoro, jadikan amsoro. Kemudian bila saya sampai, maka amsortu lah. Amsortu, aku sampai ke Mesir. Tu jadi fa'il. Amsortu. Akbara, aku sampai kota baru. Amcaha, aku sampai Gemencih. Tempat saya berjuang dahulu di Negeri Sembilan. Amcahtu,
sudah sampai ke Mencih. Itulah makna daripada amsara. Makna daripada tambahan hamzah. Contohnya surah Maidah ni, habitat a'maluhum asbahu khasirin. Hapus, batal semua amal-amalan mereka. Ya. Terpadam semua amalan mereka. Asbahu, maka jadilah mereka, wow tu mereka, jadilah mereka khasirin, dalam keadaan merugi. Jadi pagi-pagi lagi dah dalam keadaan merugi orang tu. Tak ada apa-apa nak dipertimbangkan untuk cari pahala, sebab semua amalan mereka dah batal. Jadi asbahu tu, asbaha tadilah, sabaha menjadi asbaha. Kerana fa'il dia waw, maka dia didomahkanlah asbahu. Kemudian yang kedua. Yang kedua ni akan datanglah. Ya. Apa makna dia? Fa'ala. Okey, itulah. Sampai sini saja dulu, nanti kita sambung lagi pula. InsyaAllah. Hadza billahi taufiq wal hidayah. Wassallallahu wasallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.